Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhum, kata dia, ja'a rajul ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fasta'zanahu fil jihad, faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ahayyun walidak, qala na'am, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa fihima fajahid aw kama qala, hadis sahih riwayat al-Bukhari. Daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, kata dia, pada satu hari satu laki-laki pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat lain kata laki-laki itu nama dia Jahimah. Jahimah. Dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasta'zanahu fil jihad. Dia minta izin daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia nak pergi berjihad. Tuan-tuan, sahabat-sahabat Nabi dulu duk tunggu nama naik ke tak untuk panggilan jihad. Duk tunggu ni nama naik tak naik. Kalau nama tak naik, sedih ni tak tahu nak apa. Pi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, pi minta dekat Nabi nak berjihad. Sahabat-sahabat dulu. Di antaranya dia ni, Jahimah ni, nama tak naik. Bila diumumkan nama orang-orang yang akan keluar berjihad, keluar pergi perang sabilillah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, nama dia tak ada dalam senarai. Jahimah ni pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, fasta'zanahu fil jihad, pi minta izin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, saya nak pi, saya nak join dalam tentera berjihad ni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata ke dia, Nabi kata, ahayyun walidak, Nabi kata, aku nak tanya kamu, mak ayah ada lagi kah? Ahayyun, adakah masih hidup? Walidak, dua orang, adakah mak ayah ada lagi? Mak ayah hidup lagi kah? Qala na'am, jawab dia, dia kata ada, mak ada lagi, ayah pun ada lagi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa fihima fajahid, Nabi kata kalau mak hang ada lagi, kalau ayah hang ada lagi, hang pi dekat depa dua-dua ni, hang berjihad untuk depa. Maksud hadis tu apa dia? Pi berbakti kepada depa. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Maksud dia apa tuan-tuan? Maksud dia buat baik kepada ibu bapa itu adalah jihad di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita ada satu dia panggil fiqh al-aulawiyat. Tuan pernah dengar? Fiqh al-aulawiyat. Fiqh priority. Fiqh keutamaan. Hak mana yang kita nak bagi priority, bagi keutamaan, hak mana yang kita nak secondary, nak nombor dua kan? Kita, saat lagi kita nanti jumpa satu tajuk, subtopik dalam kitab kita, saat lagi kita nanti jumpa satu tajuk tentang priority, tentang hak mana keutamaan. Nak pergi perang jihad ataupun nak jaga mak ayah. Kita duk nampak perang jihad tu dahsyat. Kita tak nampak jaga mak ayah itu lebih utama. Maka Nabi SAW peringat kepada Jahimah ini. Peringat kepada dia, kalau kamu ada mak ayah, kamu pi jaga mak ayah kamu ini. Dalam hadis lain Nabi kata apa? Fa innal jannah tahta rijlaiha. Nabi kata kerana sesungguhnya syurga dia ada di bawah dua tapak kaki mak kamu. Hang nak pi cari syurga dalam perang jihad, sedangkan syurga dia ada bawah tapak kaki mak hang. Pi berbakti dekat dia, syurga dia ada situ. Hang tak berbakti dekat dia, hang nak pi buat benda yang lebih besar pada pandangan hang, hang sudah silap. Kerana syurga dia ada bawah tapak kaki mak hang. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam.